Okay guys. Assalamualaikum. Okay Aceh, jom start. Assalamualaikum. Salam. Hari ni kita nak buat makeup tutorial. Asha is going to make up me and my sister. Is it? Hai, nama saya Qaseh. So these are the makeups that Asha is gonna use for my face. Yes. Okay, apa tu? Lipstick. Okay, that's lipstick. Okay, lagi? Okay, ni sponge ya. Sunblock, okay. It's blusher ya. It's Hasaya Girl. Okay, next. Ni produk sama. Brand sama. Sama. Okay, this is eyeshadow palette. Ni aja tak tahu. This is eyebrow I think lah. Okay, this is what? Pencil. This is the pencil. I don't know. Eyebrow pencil. Okay. I don't know. Eyeliner, yes. Eyeliner. Okay, ni adalah mascara kan? Yes, mascara. I am nervous guys. Makeup kan? Aceh makeup dia. Ana. Dia tak pandai makeup. Tak apa, kita try je. Try and error. Try Aceh. Aceh pakai kain ni orang satu kat sini orang. Kot. Tak apa, akak ajar tapi Aceh buat. Okay guys, let's start now. Start apa kak dulu? Ni, ibu cakap pakai ni dulu. Okay. Tak payah banyak, sikit je. Dek, keluar ya. Tu bunga api abang dah main tu. Cik nak main ke? Nah, Okay. kita akan siap. Tak ada sahabat. Buka. Tolak kuat-kuat. Kalau Cik nak main, kita tak payah makeup. Tak apa. Kalau lain ni kan ada banyak lagi macam ni. Banyak. Baru raya first kan? Banyak lagi raya. Ui, putih kat sini. Aceh ada tengok YouTube Aceh? Ada. Tapi tu tak selalu tengok video Tira. Bukan, video orang makeup. Itu tak selalu. Anyway, makeup kan. Kalau Aceh malas nak makeup sendiri, boleh. Bukannya Aceh boleh lah tengok YouTube yang makeup. Tira pun ada makeup. Tak ada, dia tak suka makeup. Sama macam ibu kan, aku tak suka. Kita tak ada makeup. Kakak je ada. Sini tu. Sini tu. Beli kat mana Shopee ya? Tahu Mami? Mami dia dulu beli bedak dekat orang. Dia ada masukkan dekat Instagram. Apa lagi yang Aceh tak ada makeup? Tak semua ada. Semua dah ada dah. Aduh, baru nak belanja. Ada sekali yang kat sini. Eyeliner. Hmm. Kakak ajar dia kak. Dia nak try satu. Buat kat dia. Wah, akak bawa kan? Akak bawa kan Cik? Dia nak guna mana? Yang ni ke yang ni? Yang ni bawa dia. Yang ni satu je. Hmm. Eyeshadow Ni eyeshadow lah? Ni kat mata ni. Oh, 4 ni ke 2 je? ni dengan ni lah. Dapat terah. Kita tidur dia. Ya dek, kalau orang kata saya nak tidur. Sejam dah. Dah rasa mati dah siap. Nampak perbezaan.
Sebab Acik letak pekat bawah, saya atas. Pandai Acik. Ibu aja. Bagus Acik ni. Dia bangga lah. Siapa yang berminat boleh roja dekat nombor ni. Awak macam garang kan? Mata warna merah. Saya pakai pensel lah. Tak pandai. Okay. Kita cuma sikit je. Sikit. Macam belum pada lukis lah. Tak ada lukis. Cik pandai mewangi je. Nak pakai ni kan Acik tak pandai. Bawah Acik tak pandai. Atas Dia tak suka, Acik dia tak pandai suka lah. tu. Tu pakai eyeliner je. Stick nak. Boleh. Stick dah cair. Tak boleh buat macam ni. Tidak, tak nampak atas tu. Lip. Sayang. Oh my god. Ni lipstick yang Acik pakai tadi kan? Yang merah tadi? Tak, itu Mam punya. Lipstick merah ni. Siap. Sekejap. Ada satu spray. Setting spray. Setting spray. Yang atas macam coklat lah. Tak, akak nampak tak bibir. Okay, this is last step ya guys. Yeah, setting spray. Dah. Dah. Ni bukan minyak wangi kan? Wangi gila. Ni memang. Dah. Dok, tak tahulah pakai lipstick ni pedih ke apa. Okay, done. Hello everybody, welcome to today's video. Kita tengok malam ni.